Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kepada sahabat-sahabat satu hobi, teman-teman viewer saya, follower saya. Ini adalah burung terbaru, latest news daripada saya. Ini adalah burung terkukur atau burung balam, spotted naked dove, yang saya pelihara. Ini adalah hobi saya. Selagi saya hidup, selagi itulah saya akan pelihara ini burung. Okey, kira ya. Dicampur sama pikat sekali. Ini semua baru dilepas mandi. Ha, ini dia. Saya simpan burung ni di rumah batu. Okay, I'll keep this bird in the flat. Executive HDB flat, not kampung ah. Kalau kampung lain cerita. Ini semua baru, pikat sama burung baru. Baru lepas mandi. Okey. Saya biasa mandikan burung di waktu malam. Dua hari satu kali. Inilah dia hobi saya. Kalau mahu tahu, daripada Mr. King Terkukur Hunters. To all my followers and viewers, thank you very much for support my channel. Any comment, please comment below. Thank you very much guys. See you. Bye bye.